matanya. Sini tengok. Jah. Roh. Ma. Wa. Jah. Ka. Ta. Jah. Roh. Ha. Ini tengok nak. Ha. Ha. Mana ha? Mana ha? Ha. Ya. Ro. Ha. Ya. Ro. Ya. Ho. Do. Sha. Ro. A. Na. Jo. Jo. Bentar, Pak. To. To. Ba. Ba. Ko. Ko. Na. Na. Pa. Pa. Ro. Ro. A. A. Ko. Ko. Ma. Ma. Pa. Pa. Ro. Ro. Do. Eh. Da. Da. Fa. Fa. Ro. Ro. Da. Da. Fa. Ro. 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 Sha. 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 Ba. Ba. A. Mana A? Mana A? A. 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 Ya. Ya. Ulangi lagi. Hei. Huruf apa ini? Huruf apa ini? Zo. Fa. Ya. Ya. Da. Da. Ka. Nengok sini loh, Ci. Nanti Aci gak pandai loh. Ka, mana huruf ka, nak? Mana ka? Apa? Iya. Mana huruf ka di sini, mana, mana? Mana huruf ka? Tunjuk dulu, tunjuk mana ka? Ka. Iya. Wih, kakak gak boleh nampak itu. Ka. Ka. Do. Do. Ho. Ho. To. To. Sha. Sha. Tak ada tengok. Sha. Sha. Ko. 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 La. La. Ini huruf. Sha. Sha. Dilihat itunya, Dek. Lihat. Iya. Hidup lah ini ya. Sha. Ini huruf ko dibaca baca tobako. Ini huruf na. Ini huruf fa. Ini huruf ro. Ro dibaca nafaro. Nafaro. Ini huruf a. Mana A, mana A? Ini mu'alimah. Ini huruf A. Ini huruf Ko. Ini huruf Ma. Dibaca. Akoma. Ini huruf Fa. Tengok sini. Hey. Ini huruf Fa. Ashi. Dibaca sayang, tengok ke sini. Fa, Ro, Sha. Sha. Oke. Ba. Ba. A. A. Ya. Ya. Ba aya. Ba aya. Wih, pintar. Lagi. Ya da ka. Ya ha. Ya da. Ya ka. Ya da ka. A zo ma. A. Ini tengok. A. Zo. Ma. A zo ma. A zo ma. Wa. Wa. Ini Ci. Wa. Ya. Ini Ci. Hei. Dek, ini goyang. Arsi. Lihat itu, Dek. Ini apa? Ini huruf apa namanya? Wa. Ini huruf apa namanya? Oh. Ma. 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 Wa. Wa dulu nak. Wa.
Jaka ta za ro ha ya ro ya ho do ini apa sya ro a na zo fa ya da ka do ho to. Terus ini huruf apa ini? Sya sya ko la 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 sya fa a ye sama a ya ya. Ajak kita katakan. Ajak. Coba kerjakan. Untuk godaan teter itu. Ma. Iya. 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 Tulis ya. Iya. Oke. Ini lagi, si lagi. Dua kali si. Ya ini. Iya, udah satu. Satu lagi tulis si. S I. S. I. Di si si cepat. Si. Eh, tulis. Eh, ini I lagi. I. I. Da. De ada. De ada. Ni. Ini. Bisa. Da. Iya. Terus siapa kawannya? A. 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 Tulislah. Tulis. A. Cepat. Ini. A. Ini. Maya. Tulislah. M. A. Ma. Ya. Ya. Ye. Ya, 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 ya. Ye. A. A. Tulis lagi huruf ada. Ada. Tulis A. Tulis A. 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 Tulislah. A. A. Iya, huruf A. Huruf A. Hapus. Hapus. Tengah penghapus baru salah-salahkan. Dah. Nih. Ada. Ada. Ya, ini cepat. Tulislah. A. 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 Tulis A. Eh, salah. Ada. Mak gawat kita ini. Udah.